Hai, Assalamualaikum. Satu rumah, satu misi jahit. Wanita berkemahiran menjahit mampu menjana pendapatan. Okey, so kali ni Abi nak ajak perempuan macam mana cara kita nak adjust pola kita ni. Okay, contoh kita beli saiz S, bahu dia 14, dada 36, pinggang 30 dan punggung dia 42. So kita nak adjust bagi besar sikit. Okey, baik perempuan. Abi kan selalu kata, kalau kita nak buat baju customer ke, baju kita ke, so kita perlu tahu ukuran kita terlebih dahulu. Okey, supaya mudah kita nak adjust. Dan pola ni juga, okey, kita boleh guna kalau untuk saiz besar sikit boleh, kecil sikit boleh. So kita kena pandai adjust. Okey, jom. Yang pertama, kita tengok dulu. Kalau dekat pola tu dia dah tulis basi. Basi dekat sisi 1 inci. Yang ni adalah pola asas ya. So pola ni adalah 1001 pola yang perempuan boleh guna. Nak buat jubah boleh, nak buat dress boleh, nak buat blouse boleh ya, nak buat apa kurung model boleh, semua boleh pakai. Okey, jom nah. Jom. Yang pertama sekali kita tanda dulu sikit yang ni setengah inci sebab basi. So Awi nak ajak kita nak buat satu, yang pertama garisan dada. Garisan dada. Okey, nampak tak? So yang tu garisan dada. Okey. Yeah, so tu garisan dada. Okey. Baik. So bahu ke pinggang dia tulis kat situ 1 inci. Perempuan macam first time, kali kedua, kali ketiga, dah lama-lama perempuan akan jadi asal mudah. Tak susah mana pun nak adjust, mengadjust ni. Okay. So bahu ke pinggang dia 14 inci. So kita gariskan dulu. Ya, Abi nak bagi perempuan, orang kata apa, nampak mudah dan jelas. Oh, sorry. Okay. Lepas tu, pinggang nak ke punggung. Kalau S mestilah 8 inci. Okay, nah? Garis terus macam tu. Okay. So, kita dah dapat dah. Okay, baik. So, kita dah tahu lah. Dada dia 36. Tapi, customer kita ni, dada dia besar. Dan pinggang dia pun besar daripada saiz S tu. Okay. So, dada yang customer kita, sebab apa tau? Sebab dia dah terbeli ni sebab dia dah suka bahu dia 14. Bahu dia 14. Yang selalu Awi pesan, kita beli pola, cari ukuran dada yang sesuai dulu. Sebab keruk ketiak ni kita tak perlu adjust lagi. Okay nah? Okay. So dada dia 39. Kita buat bagi 4. Sama dengan berapa? Macam tu nah. Okay. So untuk pinggang dia pula, pinggang dia 34. So, sebab tu dia nak besarkan. Dan pinggang kat situ 30. Okey. Dan punggung dia, kalau punggung pola ni so 42, tapi punggung sahabat kita ni 43. So dia nak besarkan yang tu. Yang ni perempuan wajib tahu. Walaupun kita guna pola beli ke, pola apa ke, so kita nak buat baju customer ke kan, bagi tepat. So yang ni kita wajib tahu. Okay, 39 bagi 4, so dia akan jadi 9 3/4. 34, so dia nak bahagi dengan 4, 34, 32, 33, 34, 8 1/2. Okay. So 43 nak bahagi dengan 4, dia jadi 11. Okey, tengok. 11 44. Jadi 10 10 3/4. Okey. So yang inilah yang pentingnya ni. Yang inilah yang perlu kita tahu ni. Yang ni yang perlu kita tahu. Okey, yang ni baru ukuran sebenar ni lah. Okey, jom kita tanda tengok kat pola ni. 9 3/4 dekat mana? Okey, 9 3/4. So 8 1/2. Okey, 10 3/4. Okey, so yang ni yang Abi tanda ni.
Okey, yang ni ukuran yang telah pun kita tambah, yang kita dah pun ubah. Okey. Lepas tu, yang kedua, kita nak tambah kelonggaran. Ha, jangan lupa. Okey, ni kelonggaran lah. Kelonggaran dada 3/4. Okey, lepas tu kelonggaran untuk pinggang 1/2. Dan kelonggaran untuk punggung 1/2 inci saja. Okey, so apa yang tak ada? Apa lagi yang tak ada? Basi. Basi, okey. So kalau dia dah kata basi 1 inci, so kita pun tambahlah daripada situ basi 1 inci. Mudah ke tak? Mudah kan? Okey. So ambil pembaris ni. So kita gariskan dulu yang selepas kelonggaran. Selepas kelonggaran. Ha, okey. So yang ni pula basi. Buat je siap-siap. Mudah. Yang menjadi susah sebab kita tak tahu cara. Dan yang menjadi susah juga sebab kita nak buat dia setahun sekali. Ha, so kita kena kerap-kerap buat. Baru kita ingat. Okay, nampak tak? Ha, macam tu. Okay, so inilah cara kita nak besarkan. Okay, so untuk di bahagian belakang, so tak payah susah-susah lah. Berapa saja yang kita tambah kat sini, kita terus je tambah. Okay, so yang dekat sini 3/4. Okay, sini kurang lagi 1 pun. Ha, macam tu. Yang ni 3/4 juga. Okay, so ni pun sama. Okay, jom tandakan je. So mudah kan? Faham ya? Kalau kita guna yang bahagian luar, so kita kena guna bahagian luar. Okay. So siap cara kita besarkan kita punya pola. Okay. Baik, so macam mana pula tangan? Macam mana pula tangan? Kalau badan dah kita besarkan, okay, so tangan kena besarkan juga. Tangan pun kita kena besarkan juga. Okay, sekali letak gam nak bagi dia tak lari. Okay, nak perempuan? Menjek ni seronok. Kalau lagi lah kalau kata kita buat betul. Kan? Dia buat betul, dia jadi elok. Okay, jom. Okay, kita tengok dekat sini lah. Kita tengok dekat sini je. Kan? Sini. So, berapa yang kita kena tambah daripada luar tu. So, kita tambah yang tu sahaja. Kita tambah yang tu sahaja. So, dia kata 3 suku kan? So, kat sini kita tambah 3 suku. Bawah semua jangan usik. Jangan ada usik. Sebab apa? Dia bawah tu dia dah cantik dah. Bawah dia dah cantik dah. So, kita buat kat sini. Sini. Macam tu. So yang tu macam biasa lah. Okay. So nampak kan? Okay. Macam tu. Lepas tu yang bahagian keruk ke dalam tu. Okay. So kita kena adjust lah. Yang ni dia punya basi dia. Kan? Yang ni dia punya basi. Sini. Okay. Kita yang nak keruk ke dalam tu macam tu. Adjust dia yang tu saja. Yang ni sampai ke sini. Okay. So yang ni depan, yang straight ni belakang. Okay. So Awi harap puan-puan faham macam mana cara kita nak besarkan Kita nak besarkan dada, kita nak besarkan pinggang, dan kita nak besarkan punggung. Okay. So jangan lupa tau, subscribe Awi punya channel YouTube, dan anda kena komen dekat situ sama ada anda faham atau tak faham, dan boleh ajukan soalan. So insyaAllah Awi akan jawab nanti.
Okay, bye. Assalamualaikum.